Ada orang kata, hey, jangan duk ni lah, keris tu jangan duk pegang, jangan duk simpan lah. Ada jin lah, syirik lah, apa lah. Eh? Ada yang tanya saya, sebab saya mengkaji keris senjata Melayu ni. Keris adalah manifestasi kemampuan penghasilan senjata yang tertinggi. Keris kita yang biasa-biasa saja hari ni lah, masih ada tukang yang boleh buat. Dia campuran 7 jenis besi. 7 jenis besi tu kira keris biasa. Itu sebab dia jadi apa ni, pamor dia tu kan, sebab campuran besi. Contoh tahu tak samurai punya pedang tu, katana yang kata bagus sangat dalam dunia hari ini. Ada dua pedang paling bagus, satu pedang Spanyol, dua pedang Jepun, katana. Katana Jepun hanya mampu campur 3 jenis besi. Itu kualiti terbaik. Keris orang Melayu buat yang biasa-biasa saja 7 jenis besi, yang bermula dengan huruf fa. Paku, payung, pahar, pagar, dia ambil besi-besi yang start daripada pa tu, 7 jenis dia campur. Keris yang dipegang oleh Agung itu campuran 11 jenis besi dari 11 negeri Melayu. Keris panjang Agung tu. Tamin Sari yang sekarang ni ada di tangan Sultan Nazrin tu, 20 jenis besi. Nampak? Itu keris Melayu.